Bismillahirrahmanirrahim. Okey, barang dah sampai. Mesin ulian biasa digunakan untuk roti canai atau kita uli untuk uli catur nanti. Apa ni? Okey, boleh masuk 25 kilo. Okey, kita boleh tengok function ni, kita boleh berfungsi. Okey. Kita dah masuk uli lah. Kita kena. Right. Itu. Selamat sampai. Alhamdulillah. Kita akan buat percubaan selepas ni nanti. Kemudian bila kita nak guna. Okey. Insya-Allah semoga maju jaya dalam perniagaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.